啊？你的。都多久？你的。啊。Tanjung Aru guys, penuh hari besar, hari Mulia Rasul. Oh, dari itu sah. Tapi enggak. Ini orang. Sama-sama. Hmm. Tahu.
Ram ya, silinya kan? Iya. Ya. Tuy nhiên này, đó là một đò cái này. Đó. Boleh manual, manual sabar, 10 ringgit. Makan dah, no? Dah. No, udah antara? Si. Si nama? Si pinggan tadi? Ayah. Ya, ya, ya. Masuk angin. Berapa lima nuan tau? Berapa ringgit? Kau mesti kira. Kau mesti kira. Kau mesti kira aku. Kau mesti kira. Kau mesti kira aku lah. Kasi si Peng kaya pa po. Nispero, kung kunis kay Ha ha ha.